Okey, hai, assalamualaikum dan pagi. Okey, so di video kali ini saya nak share dengan anda bagaimana nak bina 3 kepaan ke komisen seminggu dengan affiliate survey daripada saya Khairul Iqbal, digital marketing expert. Okey, so jom kita bermula. Bismillah. Okey, so untuk konsep Survey Heroes punya affiliate adalah konsep dia adalah learn and earn. So katakanlah ada memang zero, tak ada apa-apa knowledge tentang bisnes online, jangan risau, kita akan bantu anda. Kita akan share dengan anda macam mana nak bermula step by step, so you learn and earn. Okay. So kerja dia, bila kita promo produk affiliate ni, semudah copy paste link affiliate sahaja. So di dalam affiliate solving ni, dia ada dua, active income dengan passive income. Okay, sekejap. So active income ni lebih pada personal sales lah, apabila prospek membeli melalui link affiliate kita akan dapat komisen. Ha, okey, tu active income. Kalau passive income, dia akan buat proses yang sama untuk active income, tetapi bila berlaku yang sales di bawah dia, kita akan dapat override dia punya sales. Ha, macam tu. Dan di Survey Heroes kita ada banyak reward yang best-best. Reward mingguan, bulanan. Ha, contoh, anda dapat apa? Buat sale 30 unit software, anda akan dapat RM300 contoh. Ha, so kita banyak reward-reward yang best lah. On the same time, kita ada sistem yang canggih. Ha, so benda ni nanti di slide seterusnya saya akan share dengan anda apa sistem kita yang canggih tu. Okey, baik. Kalau untuk sistem commission dan tier affiliate solve ni, kita ada 3 tier sebenarnya. Okey, tier yang pertama adalah consultant. Untuk consultant ni, untuk anda naik pangkat untuk menjadi executive consultant, anda kena buat 5 jualan. Tak kisahlah software apa-apa pun, as long anda buat 5 jualan, anda terus dapat naik pangkat sebagai executive consultant. So bila executive consultant ni, di sinilah di mana perjalanan anda baru bermula sebenarnya. Anda boleh buat group sale dan personal sales. Kat sini anda boleh rekrut lebih ramai orang. Okay, so daripada executive consultant, untuk naik ke senior consultant, anda kena buat 10 sales. Maksudnya tadi dah 5 kan, anda kena cari lagi 5 untuk naik. Ni buat masa sekarang lah, ketika video ini direkodkan. Nampak? Daripada consultant nak ke executive consultant, 5 sales. Executive consultant ke senior consultant, 10 sales. So top up lagi 5 lah. So anda terus boleh jadi senior consultant. Senang kan? Okay, so nak bagi anda nampak, saya bagi tunjuk kat sistem . Okey. So kat sini, ni adalah harga jualan dan komisen software. Contoh, macam software Facebook, ni nama ni Abibom, harga dia $249. Kalau software WhatsApp, $249. Kalau AutoCAD Combo, adalah gabungan software Facebook dan WhatsApp, harga dia $498. So dapat AutoCAD Combo ni, beli Abibom dengan Wabus percuma quickie. Nampak? Berbaloi dengan $498. Banyak perjimatan anda sebenarnya. Kalau untuk software Telegram, Telegro $249. Software TikTok, nama dia TikTok $249. So software quickie ni, dia ada dua sebenarnya harga. Satu harga untuk per quarter, satu lagi lifetime. Kalau lifetime $199. Okey, saya bagi anda tunjuk dekat sistem lah untuk mudah anda nampak . Okey, so kalau ini dashboard affiliate anda. Kalau macam saya dah level senior executive lah. Ketika video ni direkodkan, ini adalah level yang tertinggi di Solvi. Okey, so kalau kita tengok dekat affiliate URL, nampak? Kita dah ada link affiliate dah. Nanti link ni lah anda akan copy, anda akan share dekat orang, kat prospect. So nanti bila dia baca je semua detail kat sini kan, dia baca bla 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 bla, dia berminat nak dapatkan software ni, dia beli je kat sini. Tak payah nak WhatsApp kita. Tapi kat sini sebenarnya, kalau dia klik, dia boleh WhatsApp kita kalau dia ada soalan. Benda ni memang automatik ada kat sistem. Okay, so katakan dia tekan sini kan, the moment dia tekan sini, dia isi database dia kat sini, dia buat pembayaran melalui FPX atau ePay ni, nanti dapat produk melalui email. Nampak? So ni reference saya, Wajonet. So bila anda dah daftar nanti, anda akan ada ID username anda sendiri. Okay, so okay, ini kalau untuk FB Boom lah. FB Boom ni adalah software untuk FB. So okay, so nanti anda boleh baca benda ni, detail ni dekat description YouTube saya ada tunjuk anda. Lagi satu, kalau anda nak beli melalui link affiliate sendiri pun boleh, tak ada masalah. So let's say, kalau
Contoh software tu 249 kan, komisen anda untuk satu ni adalah RM50. Ha, jap saya tunjuk kat sini. Ha, nampak. Ha, bila anda jual EVBOOM 249, komisen anda RM50. Ha, so nanti bila anda silap tekan. Okay. So bila anda nanti beli melalui link FA sendiri, tetap bayar RM249, nanti anda boleh dapat balik RM50 tu. Nanti just withdraw je komisen. Okay. So tu tips ni macam nak beli software dengan harga yang murah. Beli melalui link affiliate anda sendiri. Okay, so kalau anda nak tahu pasal product knowledge, nanti dah daftar, just tengok dekat bahagian affiliate URL. So anda boleh baca lah tiap-tiap satu untuk produk ni. Okay, so semuanya RM249 kecuali untuk Quickie. Baca Quickie ni macam saya cakap tadi, dia ada dua harga. Okay, satu package RM159 untuk 6 bulan, satu lagi RM199 untuk one time. So biasanya orang akan ambil RM199 lah. Sebab apa? Rugi ambil RM159, beza baru 10 je. Ni 6 bulan ni semua hidup, better beli last time kan. Okay, so kalau macam auto rocket combo ni, ni yang saya cakap tadi, beli FB Boom dengan Wabus percuma PG, harga dia RM498. Nampak? So kalau dia nak, dia akan buat pembelian. So kalau kat sini macam nak tahu komisen kita, okay, apa yang best tentang business Solvy ni, dia punya komisen sangat besar. Nampak? Bila kita buat personal sales RM50. Bila orang bawah kita, anak kita, dia buat jualan FB Boom RM249, kita akan dapat RM20. Dia akan dapat RM50. Contoh, bila anak kita ni dia dah naik level jadi executive consultant, dia dah boleh buat recruitment kan. So bila cucu kita ni buat jualan, kita boleh dapat RM10. Nampak? So nanti anak kita ni dapatlah override RM20. So kalau cucu kita ni dia buat jualan sendiri, dia dapat RM60. Nampak tak macam ni table dia? So kalau anda nak buat ABX ke apa-apa X lah, sangat berbaloi. Sebab apa? Sebab komisen kita besar. So dari segi portion tu masih boleh dibahagikan dan masih lagi positif dia punya cash flow. Nampak? Ini kalau untuk Every Boom, kalau Wabus RM50. Kalau untuk Quickie, nampak? Kalau package yang 6 month tu RM25, RM10, RM5. So kalau macam untuk ni kalau Quickie lah. Okay, kalau auto record combo dia besar. Sebab harga dia RM498, direct kita RM100, kalau anak kita RM40, kalau cucu kita RM20 kita dapat. Nampak? Besar commission kita daripada personal sale sampailah group sale. Nampak? Besar ni kot kan. So average untuk satu produk sebenarnya commission kita hampir RM80 sebenarnya. Kalau kita kira betul-betul. Okay? So okay, so kita pergi kat slide kita balik. So ni yang saya nak tunjuk ni, ni best. So bayangkan bila anda dah naik, anda dah buat mula-mula, bila anda daftar, anda adalah consultant. Bila consultant, anda kena buat 5 jualan. Dah buat 5 jualan, biasa average anda akan dapat commission dekat RM200.5 lah. Kalau jual EVBOOM, Wabus, Telegram dan sebagainya, kalau anda jual auto rocket combo 5 jualan boleh dapat RM500. Nampak tak? So katakan anda dah jadi executive consultant ataupun senior consultant. So anda dah rekrut lebih ramai orang direct anda. Lepas tu anak anda ni dia naik pangkat dia jadi senior executive ataupun executive consultant. Dia layakkan lagi, anda boleh override dia. Macam saya cakap, kalau personal sales ni commission dia daripada RM45 sehingga RM100. Kalau untuk group sale RM5 sehingga RM40 kita dapat override. Nampak betapa besar commission kita sebenarnya? Ini untuk level 1 lah. Sebab sistem marketing plan Solvy dia adalah level 1. Dia adalah uni level. So anda boleh rekrut berapa ramai orang pun, direct anda ataupun second level. So dari situ anda dapat override bila berlakunya jualan. Okay, nampak tak betapa besar anda punya potensi income bersama Solvy? Ni kalau dia consultant dia tak boleh rekrut lagi. Kalau dia executive consultant dia boleh rekrut banyak. Nampak macam mana dia punya pecah-pecahnya tu? Ni lah potensi income kita bersama Solvy. Tu saya cakap kalau 3 ke 4 angka seminggu tu senang sebenarnya. Sebab apa? Kalau personal sale pun katakan satu produk 50, dua produk dah 100. Itu kalau macam dua software. Kalau macam kita bawah kita
dia orang buat juga jualan, nampak? Seminggu boleh dapat 3 ke 4 angka. Depends lah. Okay? Okay. Okay, so apa tugas affiliate Solvy? Simple je tugas dia. Dia kena share link produk Solvy tadi yang kita tunjuk tu. Lepas tu dia buat pembelian melalui affiliate dia. Lepas tu dapat commission. Senang tak? Senang. Ha, dia tak macam kita join agent lain, jadi dropship, dia kena pegang barang, bayar yuran dan sebagainya. Kalau affiliate Solvy ni totally percuma. Ha, nampak? Nanti you just dapat link, share, orang buat pembelian, anda dapat commission, boleh withdraw. Ha, simple. Ha, itu kalau untuk produk ni lah. Okay, kalau untuk recruitment pun sama. Kita dah sharekan link recruitment anda. Share je link recruitment, daftar percuma. Nanti orang nak daftar percuma, anda nak daftar pun percuma. Lepas tu bila HQ buat training, buat seminar percuma, anda just suruh je affiliate anda join. So anda tak perlu jadi sifu pun bila dah jadi leader ni. Tapi HQ kena ada leadership. Okay. Lepas tu bila downline anda buat jualan, anda dapat commission. Sebab apa? Anda adalah leader mereka, anda ajar mereka, anda suruh dia attend training. Okay, sekejap eh, saya share dengan anda mana link recruitment tu. Okay, contoh macam saya, sebab saya dah level saya kan senior executive kan. So dekat link recruitment ni saya ada. Kalau anda masih lagi consultant, benda ni tak available, dia tak boleh keluar. So nanti bila kita copy, kita paste dekat sini. Dah nampak? So dia akan baca lah maklumat ni semua. Dia akan baca bla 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 bla. Dia kat sini kita dah bagi dah, tahu berapa portion jualan, berapa portion untuk commission dan sebagainya. Ni bukti-bukti effort kita dah ramai buat duit. So nanti nak daftar pun anda akan daftar kat sini juga. So bla bla bla, dia tekan saya serius nak join. Lepas tu nanti ni tutorial macam mana anda nak isi detail juga eh. So isikan nama penuh anda, username dan email. Ni pastikan ingat eh. Contoh macam username saya buat Jonet. So pastikan ni adalah username ni, dia akan menentukan apa you punya belakang ni, bahagian ref. Nampak tak? Lepas tu isi password ni betul-betul supaya mudah nak ingat. Masuk nombor telefon, lepas tu register. Dah settle. Nanti bila anda dah register, dan pastikan, okay, kalau anda nak register bawah saya, pastikan ref anda adalah Wak Jonet. Kalau selain daripada tu, jangan daftar. Nanti ada tak dapat persentase saya. Okay, dah daftar. Lepas tu nanti dia akan keluar macam ni lah. Dia keluar macam ni. Macam saya dah sini consultant. Macam anda nanti akan jadi consultant, semuanya kosong. Macam saya, sebab saya dah buat jualan semua, nampak. So detail-detail ni adalah dia keluar. Okay, so nanti bila dah daftar, saya recommend anda untuk selesaikan bahagian task ni. Dekat bahagian task ni ada semua benda yang perlu anda belajar. Product knowledge, nampak? Macam nak dapatkan link affiliate, update bank di profile. Wajib baca ni dan tengok betul-betul. Kalau tidak, anda sangat rugi. Sebab apa? Sebab knowledge dah ada dalam ni. Tinggal anda dah tengok dan buat betul-betul. Okay? Study ni. Lepas tu ni prepare ni. Banyak ni. Macam nak apa? Nak share link affiliate. Kita dah ajar dah. Tinggal nak baca dan buat betul-betul. Dan on the same time, hampir setiap hari kita ada training. Nanti anda nak join lah training tu. Nampak? Macam nak promotion, nak promote bis, apa kita punya link affiliate ni, semua kita dah ajar. Nanti dah daftar, terus habiskan task. Task ni sekejap je, video kita bukan lama pun, cuma dia banyak lah sebab kita potong pendek-pendek. Lepas tu kalau nak dapat bahan iklan, tekan sini. Rujukan Solvy, tekan sini. Nak dapat group support, klik sini. Okay? Simple je. Okay. Okay, so apa kelebihan bila anda daftar di bawah saya? Okay, untuk kali pertama sekali, daftar ni 100% percuma lah. Untuk dapatkan link untuk daftar, tengok di description YouTube. Saya dah letak dah. So, ada group support. Ni group support anda saya lah. Saya sebagai leader anda. Boleh tanya 24 jam, 7 hari sehari. Tak ada masalah. Kalau tak faham by WhatsApp, saya call. Tak faham by call, saya buat Zoom. Sampai anda berjaya buat duit macam saya. Dan kita ada training affiliate. Training affiliate ni, okay, sorry. Training affiliate ni, HQ akan sediakan lah. Lepas tu, bahan promosi disediakan. Anda tak perlu fikir copywriting, gambar, video. Benda ni ada daripada HQ. Benda ni memang HQ dah buat. Cantik-cantik lah. Tinggal nak buat je. Lepas tu, salah satu support daripada HQ adalah kita buat seminar percuma setiap minggu. Seminar ni lah kita punya apa, komisi akan banyak. Sebab apa? Kita akan kumpul, kita punya prospek, campak dia dekat dalam seminar percuma. Nanti kat seminar tu, speaker kita akan upsell produk affiliate.
dia beli, kita dapat commission. Ha, nampak flow dia, simple. Okay, so untuk slide saya sampai sini. Okay, so sekarang saya akan pergi ke, ha, saya nak tunjuk anda macam nak gunakan ni secara simpelnya. Okay, so contoh macam hari ni, saya belum ada sale, group sale belum ada lagi. Ha, saya ada bawa ada seorang visit, ha, ni conversion rate. Okay, contoh, kalau tengok pada all time ni, ni adalah jumlah keseluruhan yang berjaya saya buat. Dah 38,000, visit dah 1,356, conversion rate saya adalah 10%. Nampak, commission saya dah dibayar dah. So paid total yang saya dah berjaya buat commission adalah RM5,200. Kalau tengok kat sini pula, ni adalah commission saya. Ini adalah sales saya. Personal sale dan group sale. Nampak, 4,000 bulan ni saya dapat dekat RM1,195 untuk sales. Ni 498. Nampak, ambil setiap hari ada sale. Daripada personal dan group sale. Okay, okay, lepas tu kalau tengok dekat top affiliate ni, top affiliate, setiap hari kita boleh tengok siapa yang berjaya buat commission. Nampak, contoh macam Chang ni kan, dia dah berjaya buat RM996, commission RM170. Kita boleh tengok, oh dia buat personal sale. Personal sale dia 2 FB boom, 1 wabus. Nampak, senang je orang nak jual affiliate, apa nak jual software sebenarnya. Ni kan personal sale. Kalau group sale, dia berjaya group sale dia ada satu sale telegro 249. Nampak. So kat sini kita boleh tengok, wah, siapa apa, kita punya top affiliate, top 10 ni, kita boleh tengok sale apa yang dia berjaya jual. Tengok, kalau total sale nampak ni. Okay, itu kalau macam untuk daily lah. Nampak, hari ni commission yang berjaya dibuat oleh affiliate kita adalah RM3,840. So contoh, ni boleh tengok weekly, monthly, all time. Okay, contoh saya nak tunjuk anda untuk all time. Sebab saya termasuk dalam all time ni. Tapi benda ni ambil masa sikit, sebab dia load banyak sangat data. Okay, kita tunggu sekejap. Nampak? Nampak tak? Kat sini kita ada sistem yang canggih. Tinggal anda nak buat dia betul-betul. Copywriting kita bagi, gambar kita bagi, video kita bagi, seminar kita buat. Tinggal share je link affiliate tu. Malah saya sendiri ada beberapa modul yang saya buat, yang saya akan ajar anda. Macam mana hari pertama anda join, dah boleh dapat sales. Benda ni dah proven dah. Hari pertama join, terus dapat commission. Ada cara dia. Tapi anda kena daftar dengan leader yang betul lah. Nampak? Total commission yang berjaya kita bayar sekarang adalah RM700,000. RM700,000, bukan RM7,000, bukan RM700,000. Bukan RM70,000, RM700,000. So kalau kita tengok kat sini, okay. So ni Safariyah Badariyah ni, ni adalah kita punya ibarat mak saya lah. Kira korang ni semua cucu-cucu cicit-cicit dia. Nampak? Dah berjaya buat 161. Maka anda bertuah, anda berada dalam network yang betul. Sebab apa? Kita di bawah top 1 affiliate. Nampak? Commission dah berjaya buat 12,000 lebih. Almost 13,000. Personal sale 73. Nampak? Auto Rocket Combo yang 498 tu, dia dah berjaya jual dekat RM4,000. Tengok, baru banyak personal sales. Ni baru personal sale ya. Tengok group sale dia. Dia dah jual baru banyak. Total software yang berjaya dijual untuk Safariyah Badariyah ni adalah 598. Dia boleh beat semua orang. For your information, data ni semua adalah daripada hampir lebih daripada 7,000 affiliate yang berdaftar di Solvi. Dan saya adalah orang yang ke-8. Biasa saya dalam top 10 lah. Nak lawan top 1 ni bukan senang, susah. Tapi saya adalah antara orang yang dalam top 10. Top 10 ni, dia adalah orang daripada 7,000 lebih. Bayangkan, saya sendiri boleh berada dalam ni. Saya dengan Adham Solution. Yang ni adalah affiliate Cepang Safariyah. Kita di bawah network yang betul. Contoh macam saya kan, saya baru jual 56 software personal, group sale 87, total saya dah boleh jual 143. Nampak tak? So anda berada di network yang betul, leader yang betul. Tinggal nak buat betul-betul. Okay, so apa lagi saya nak tunjukkan anda? Okay, itu kalau dari sini top affiliate. So nanti nak dapat link affiliate, dapat kat sini je nanti. Daftar percuma, ambil link, boleh terus promote. Nanti kalau perlukan copywriting semua, dah daftar WhatsApp saya, nanti saya akan bagi detail kat anda. Ok, so ni hierarchy. Hierarchy ni hanya ada pada mereka yang ada executive consultant ataupun senior consultant. Contoh macam saya ni kan, saya ada 164 affiliate di bawah saya. So kat sini, nampak, dah banyak dah leader-leader saya berjaya buat jualan. Ada yang sepakat 5,000 lebih, 3,000, 2,000, ada bawah 1,000. Ada ni berjaya buat jualan. Nampak? So benda ni saya nak share dengan anda supaya anda make money. Okay, lepas tu sistem KUP ni khas untuk senior
consultant. Cuma sistem ni ketika video ni dibuat, dia belum launch lagi. Contoh kalau anda ada sales kan, kat sini lah data dia keluar. Kalau anda punya affiliate berjaya buat jualan, data dia pun keluar kat sini. Saya tak boleh tunjuk lah sebab banyak apa database. Tu PNC. Okay, untuk visit, nak kata betapa canggihnya, kita boleh tahu daripada mana orang klik link kita. Contoh macam saya, saya ada video YouTube kan. So orang klik daripada YouTube. Nampak? Kalau cara saya buat duit, banyak cara. Saya ada, saya promote kat YouTube, dekat Google, banyaklah. So benda ni antara data yang kita penting untuk baca. Contoh macam commission withdraw. Okay, contoh anda ada commission kan, nanti withdraw lah kat sini. Saya tak boleh nak cuk contoh sebab dah pay up commission. Ni saya nak belanja. Saya pasti anda pun boleh buat. Tengok eh. Ni pay up commission saya. Nampak? Ni kalau macam RM20 lah. Ni group sale lah ni. Group sale, personal sale, group sale, group sale, group sale, personal sale, group sale, group sale. Nampak? Macam saya, saya group sale banyak. Sebab saya fokus pada affiliate saya. Supaya apa? Diorang boleh jadi macam saya, berjaya buat jualan. Tengok ni lah. Ni pukul apa, 8 hari. Ni 10 hari bulan, 6 hari bulan, 6 hari bulan, 5 hari bulan. Nampak? Hampir setiap hari saya ada commission. Yang ni lebih kepada group sale lah. Pada personal sale pun ada, nampak? So benda ni yang saya nak share dengan anda nanti. Okay? So saya rasa itu sahaja untuk slide saya. So saya nak jadi, saya nak jadikan anda macam saya, senior executive. Supaya apa? Bila jadi senior executive ni, banyak fadilat dia. Okay? Okay, so saya rasa slide saya pun dah habis. Nanti untuk anda daftar percuma, anda boleh lihat di description YouTube. So nanti boleh daftar percuma kat sini. Pastikan ref tu Wak Jonet baru daftar, baru anda jadi bawah saya. Kalau selain daripada Wak Jonet, memang anda tak tahulah dibantu oleh siapa. Okay, so nanti lepas dah daftar, terus WhatsApp saya. Sebab apa? Dari sini saya nak masukkan anda dalam group support, nak bagi copywriting dan sebagainya. So kalau anda nak tengok produk-produk Solvi, saya dah letak kat description YouTube ni. Nanti anda boleh tengok lah TikTok ni apa, Auto Combo ni apa. Macam saya cakap, anda boleh beli melalui link affiliate anda sendiri. Itu yang bestnya Solvi. Dah lah dapat beli melalui link affiliate sendiri, dapat balik duit. Jualan pun di apa, jualan pun captured. So kalau anda beli melalui link affiliate sendiri, kan tak? Contohlah anda beli Wiki, Telegram, TikTok, Wabus, FB Boom. Dah 5 software, 5 software terus naik pangkat. Nampak tak? Dapat software, dapat buat duit. So okay, itulah. Nanti dah daftar percuma, terus WhatsApp saya. Supaya apa? Saya boleh masukkan anda dalam group support, saya boleh ajar anda, boleh coach anda step by step macam nak bermula. Saya pasti anda mesti nak income macam ni kan. Nampak? Saya bukanlah top man, tapi saya antara top 10 yang terbaik juga. Okay, itu saya share dengan anda. Tengok, so far alhamdulillah dengan izin Allah, saya dah buat RM5,200 selama mana saya join Solvi. Dan hampir setiap hari saya ada commission daripada person sale dan group sale. Okay, so siapa nak macam ni, daftar sekarang. Okay, so please consider to like video ini, share supaya lebih ramai orang boleh buat duit bersama Solvi ni. Supaya apa? Semua orang dapat commission. Dan sila subscribe channel YouTube Khairul Iqbal. Okay, so itu sahaja daripada saya. Saya doakan anda semua kaya dan berjaya, dipermudahkan segala usaha rezeki. Assalamualaikum.